Nabi katanya setiap mata akan menangis belaka pada hari kiamat. Kecuali mata yang peje, tak tengok benda-benda yang Allah Taala harai. Nah, ini payah ni. Payah. Kita yakin katanya benda-benda ni payah. Sebab ke apa? Sebab mata ni dia mula-mula sekali benda hak nak naik Rasa nafsu, perasaan air. Eh, duduk di mata. Sebab tu, tu hai raya. Qullil ya min absarihim. Katakanlah kepada, sebutkanlah kepada orang-orang mukmin, orang, -orang, orang beriman rendah mata. Sebab mata ni dia ada hubung kait dengan kemaluan. Ya sampan dua tu. Bila mata tengok, maka kemaluan pun mula hijau pasal dia mula gagah lalu sebab apa sebab sebab dia duk tengok tu jadi mata semua akan menangis belaka pada hari kiamat tu be ai mata kecuali mata yang dia ya rendah dia ya pejal daripada perkara-perkara haram yang Allah Taala haram Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pagi hari ini kita mari sambung semula pengajian-pengajian yang ada di dalam tafsir Al-Quranul Al Karim yang masih lagi kita berada di dalam ayat 30 31 dan seterusnya di dalam surah An-Nur. Nah, setelah kita berhari raya dan berhari tasyrik. Maka pagi hari ini saya baca ni dalam kitab Al-Misbahul Munir. Rekasa daripada tafsir Ibn Kathir muka 938 dan seterusnya ambil hadis-hadis yang ada di dalam ayat yang sudah pun kita baca sebelum pada ini. Yang pertamanya hubungi dengan uh, jaga mata dan kemaluan. Yang Allah Taala firman-Nya wa qul lil mu'minina yaghud qul lil yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Katakanlah Muhammad kepada orang-orang yang berime lelaki semua. Renuhkanlah pandangnya, maknanya jangan hidup tengok benda-benda haram dan jagakanlah uh, kemaluan. Jangan jatuh di dalam zina dan perbuatan-perbuatan yang dikeji oleh Allah Taala. Jadi di sini ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi cerita. Nah, Nabi royak ni siapa yang riwayat hadis iaitu Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ya katanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kutiba 'ala ibni Adam hazzuhu min az-zina." Adraka dzaka dzalika la mahalah. Ditulis ataupun ditanda kepada anak Adam semua ni habuannya daripada zina. Maknanya tiap-tiap orang okay aka adraka zalika la mahala tiap-tiap orang akan kenalah benda-benda ni lari tak lepas nabi kata <tid> fazinal ainain lin nazar maka zina dua mata tu iaitu tengok melihat apa anak orang ada mata cerak nak kena tengok tu tengok ni ada benda-benda hak tak molek cerah dah tu anda katanya hak dia duk tengok benda tak molek supaya dengan mata dia duk mesina. Wa zina lisanin nutqu. Zina lidah iaitu nya kecek. Bercakap benda-benda yang tak baik. Wa zina al-udhunaini al-istima'. Zina dua telinga iaitu nya duk perhati duk dengar gapo hak dia duk kecek hak tak molek. Ini benda hak tak molek berlaku ni duk oyang. Wa zina yadaini al-batshu zina dua tangi iaitu nya dok gi tepuh dok gi ambil tepuhlah utama sekali nah wa zinar rijlaini al zina dua kaki iaitu nya berjalan berjakah situ gi sini benda gi kepada tempat yang tak molek wa nafsu tamanna wa dan nafsu pula nafsu syahwat kita ni iaitu nya dok cita-cita dan dok berhi tashtahi maknanya berhi Hak duk nak go to nak go Nah, hak tak molek. Wal farju yusaddiqu dhalika au yukadzibu. Dan akhir sekali kemaluan. Kemaluan iaitu nya yawa he. Itulah sutai sekali yang buat keputusan sama ada nok ataupun tak sah. tu. Kalau hak lain tu duk wasan, tak ada apa, -apa lagi. Tangi, kaki, lidah, mata, telinga, dia dia biasa-biasa lagi tapi zina kemaluan ni masya-Allah. Ha ni nok sama nok lelaki dan perempuan yang menjadi riuh di seluruh dunia, manusia pakak duk zina Boleh katakan okay, tiak-tiak saat atas muka dunia ni tidak terlepas daripada berzina. Yang orang tu orang ni seluruh dunia duk buat. Waliazu billah. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu juga menyebut bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kullu ainin baktiyatun yawmal qiyamah illa ainan ghaddat an maharimillah Nabi katanya setiap mata akan menangis belaka pada hari kiamat kecuali mata yang pejam tak tengok benda-benda yang Allah Taala haram. Ah Ini payah ni. Payah. Kita yakin katanya benda-benda ni payah. Sebab ke apa? Sebab mata ni dia mula-mula sekali benar nak naik pasal nafsu perasaan Duduk di mata sebab tu Tuhan rakyat Kullil lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Katakanlah kepada sebutkanlah kepada orang-orang mukmin, orang, -orang, orang beriman, rendah mata. Sebab mata ni dia ada hubung kait dengan kemaluan. Ya sampan dua tu. Bila mata tengok, maka kemaluan pun mula hijau pasang dia. Mula gagah lalu. Sebab apa? Sebab sebab dia duk tengok tu. Jadi mata semua akan menangis belaka pada hari kiamat tu be ai mata kecuali mata yang ya gendoh ya peje daripada perkara-perkara haram yang Allah Taala haram. Pas cuba kita tanya siapa ketik hak tak tengok benda haram. Tengok belakang. Wa ainan sah sahirat fi sabilillah. Mata yang kedua yang tidak akan menangis iaitu mata yang jaga malam fi sabilillah nah tu gitu kita pun sama-sama faham -sama benda ni wa ainan yakhruju minha mithlu ra'si dzubab min khasyatillah azza wa jal satu mata lagi yang keluar iaitu air mata nabi rakyat katanya supa dengan pala lalak Maknanya air mata yang keluar menangis tu baik air mata tu lah. Sebab air mata ni ya, tak ada duk besar tokoh dah. Ya tu baik mengalir sikit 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 masya-Allah. Kerana ke apa tu? Kerana takut kepada Allah. Ha ni kita kalau boleh tiga perkara ni sakut dengan mata belakang ni menjadi berharga di dalam hidup kita sama ada tengok sama ada jaga waktu malam fi sabilillah dan mata yang tubik air mata tubik mengalir dia molek juga dah air mata kita ni dia kena menjadi adanya tubik air mata nah sama ada kita baca Quran kita berdoa kita sesar di atas perbuatan kita hal palpah maridah dah ha ni jenis-jenis pasal ini ni boleh menjernihkan hati kita dan mata kita nah Wallahu alam air-air hadu ada di dalam tubuh badan kita ni. Dan ya kadang-kadang kita kena waktu baik juga. Sama ada sengaja waktu baik ataupun tak sengaja waktu baik. Dia akan tubik. Sama ada peluh kita dan air mani kita. Enggak lagi? Air mata kita dan sebagainya. Jadi jenis, jenis pasal ini dia untuk apa nak pergi rabai, nak pergi buai hak lama-lama waktu baik Lepas tu dia pelik hak baru pula. Gitulah. Tu air yang ada di dalam eh, tubuh badan kita. Lepas tu <tuh> so lagi Uh, hubungi dengan apa? ayat 31 pula yang Allah cerita hanya oh, yeah, hubungi dengan orang perempuan ayat oh, hampir sama juga tapi isi kandungan yang sakut dengan orang perempuan ini lebih banyak daripada orang lelaki. Wa qul lil mu'minati yaghududna min absarihin wa yahfazna furujahun Katakanlah kepada orang-orang mukminat semua orang-orang perempuan yang beriman renahkanlah mata mereka dan jagakanlah kemaluan mereka. Dan jangan duk buka ataupun duk co perhiasan yang ada di dalam di tubuh dia kecuali orang-orang tertentu. Ha tu seperti suami, anak, ha tu. Ibu bapa dan sebagainya. Jadi Tuhan Royak panjang di sini adanya iaitu peristiwa yang berlaku di zaman Nabi dak? Jabir bin Abdullah Al-Ansari waya katanya Asma binti Mursidah dia ni Uh, berada ke apa fi, fi bani harithah asma ni dia duduk di dalam kaum bani harithah maka orang, orang perempuan saya terjemuh lalu dah maka orang-orang perempuan pun jadi duduk masuk jumpa dengan dia kadang-kadang terbuka ni terbuka tangan terbuka kaki dada dan sebagainya maka asma pun royak kepada orang-orang tino tu ini ha, Asma ni bukan Asma kakak Siti Aisyah dak ni. Asma binti Mursyidah. Apabila dia dak tengok orang-orang Tino ni tengok lepas pada Nabi mati tak lama ni. Orang-orang Tino pun mula ada lepas dia buka tu buka ni buka tu buka ni. Ha tu. Dia ya, pun royak, dia ya, katanya ma aqbah hadza. Alangkah kejinya perbuatan yang kamu dok buat ni. Ingatlah katanya Allah Taala royak di dalam Quran. Katakanlah kepada orang-orang mukminat semua rendah pandangi dan jaga kemaluan dan jangan duk buka perhiasan tubuh badan dia kakah mah. Nah, benar-benar perhiasan orang-orang perempuan hak ni. Kalau kita tengok dalam sangkum kita pada zaman, zaman sekarang ni, lagu tulah juga. Dan nah, orang-orang Tino minta maaf dah, tak ada duk cocong mana-mana orang, orang Tino kadang-kadang -kada dia pakai kain kelubung dah dia nak tunjuk tali tekak dia besar ha, nak tunjuk katanya kakak mah kawai besar we tengok lagi duk dada ni ha tu ya, kain kelubung dia jadi kecil sebab dia nampak kadang-kadang pakai kain -kada kelubung pakai baju apa tu akak kain kelubung nampak joi dada dia Ha, ni benar ni benar kuam yang kita duk tengok hari-hari orang-orang okay, okay, tino kadang-kadang punya selok tangi baju dia Nah, no, we nak we nampak gelar tangis, gelang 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 Ha ah, ni, dia ada ni, kecang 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 kecang. Ha gitu. Perhiasan orang Tino ni memang Allah Taala bui kepada dia halal. Boleh pakai mah, boleh pakai perhiasan go tu go ni. Kain sutera pun boleh. Sebab apa? Sebab halal bagi dia. Tapi kena jaga maruah dan kena jaga akhlak tu. Kena jaga diri dia. Pak Hagetino pun tanya, "Pak kalau begitu, Duk makan-makan nak tunjuk ke siapa? Oh, tak saya tunjuk, tak saya tunjuk ke orang. Okay? tak tunjuk ke orang okay? nak tunjuk ke siapa? Dia tanya pun tak. Tak tunjuk. Ada tu tak apa, pakar tu tak apa. Tapi jangan duk cho ke orang. Okay? Cho ke orang okay? nampak yang pertama sekali takabur, yang kedua riak. Jalan kau tu. Ada kira. Minta maaf dah. Siapa kau orang jatuh kadang-kadang -kad dia pakai cicing harga mahal tu ada juga setengah-setengah perasaan air. kalau dia orang pergi tanya berapa ni cincin ni ah yang dia tanya main-main ha tu harga 40 ni 50 ni ha tu 50000 setengah-setengah orang yang pakai cincin dia jadi perasaan eh, tu kalau dia tak kuat kum sungguh ya adanya pasal nak tunjuk-tunjuk kat orang katanya aku pakai jam ha? pakai cincin mahal dan sebagainya masya-Allah ha tu sebab tu kita kena jaga molek dah. Ha ni dengan umumnya kita apabila ada perhiasan di tubuh badan kita, jangan kita duk niat katanya nak cu kok orang, nak nak apa? Nak tunjuk katanya kita ni lebih tu lebih kok ni dan sebagainya. So lagi. Ni duk di muka 939. Masa ada sikit lagi dah. Ada juga uh, satu riwayat daripada Safiyah binti Shaybah bahawa Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata ketika Allah Taala waktu turun ayat ni bi khumurihinna ala juyubihinna Allah Taala royak kepada orang perempuan semua ni dengan molek ni orang-orang Tino pakakan kelubung tu jadi besar katuk dada dia ha nah, tu jangan hidup pakakan kelubung kecil sekadar katuk tekok bobo katuk tekok fechan banyak zaman-zaman dulu ni Masya Allah, go tu, go ni, go tu, go ni. Tak ada kira anak siapa, cucu siapa, bini siapa. Boleh kata, okay? lagu tu lebih kurang. Jadi Allah Ta'ala rayaknya hendaklah orang perempuan saat ni, tutup dengan kain kelubung. Kain kelubung dia panggil khimar. Khimar artinya tudung jadi tertutup. Nah, saya sikit dah rayak sini. Bukan kain dakwah dah. Melayu-melayu kita dia panggil kain dakwah. Kain apa kain dakwah? Dakwah-dakwah da tu seru panggil orang. Okay? Tu dia panggil dakwah. Dakwah tu maknanya cencuan, riak rong. Kain dakwah. Boleh jadi wallahu alam lah. Orang-orang Melayu kita zaman-zaman dulu dia tak ada dok kelubung mana. Orang-orang Melayu, orang hak kelubungnya bini-bini tok guru zaman dulu. Tu pun Bukan arti katanya duk molek comel dengan kelubung keno dengan cara Islam dak kadang-kadang ambil kain lepas tak atas kepala ya orang panggil mama dah tu. Ha tu. Budak-budak duk mengaji sekolah-sekolah agama -sekolah. kita dah tengok pada zaman-zaman dulu kain-kain kelubung tu sakuk saja ya ikat-ikat ba angin mari puh. Ha ataupun gerak-gerak sikit cabut rambut-rambut duk luar belaka tak saja ya. Tak ada duk ikat tak ada duk tak molek dak. Ha, tu. Sebab tu Allah Taala royak beribu tahun lebih dah. Hubungnya dengan perkara ni. Tapi dia mari di tempat kita boleh jadi wallah alam Ni saya sanitan katanya. Orang okay, dok sapal hari ni dok panggil kain dakwah, kain dakwah tu boleh jadi daripada saudara-saudara kita dakwah tabligh. Mula-mula pasal pakai ataupun hijab orang-orang perempuan. Wallah alam ni, hak ni saya, siapa nak yang, siapa main Hindu ni saya terima. Tapi nak no, ayat katanya boleh jadi lekat perkataan eh, kain dakwah. Siapakah hari ni, boleh jadi hak tu. Tapi kena sebut yang sebenarnya, kalau nak sebut bahasa Melayu, kain kelubung. Ataupun khimar. Bukan khimar nak, khimar. Nak. Khimar ni maknanya tutup, katup. Supaya dengan bahasa Arab yang Khamrun artinya agak. Apabila orang makan, orang minum, orang cocok, orang isak, dia pening. Jadi otak dia tu ter, apa? tertutup. Tu dia panggil khamrun. Tak kenal orang okay, dah. gapo, tak tahu gapo dah. Sebab otak dia tertutup. Tu dia panggil khamrun. Khimar artinya katuk. Orang ngak itu nak kelubung, nak kain, nak kegang gapo supaya orang tak boleh tengok aurat dia. Siti Aisyah radhiyallahu anha dia katanya orang-orang tino masa ni Masya Allah apabila turun ayat ni, ni selalunya ambil kain yang copai-copai dia tu soyok keruh bila apabila dengar ayat yang Allah Ta'ala rakyat suruh orang tino kelubung dulu belah pada ni orang tino tak kelubung bukan orang tino katuk pada saja tak di zamir Islam mula-mula orang Tina tak kelubung. Tapi apabila turun ayat ni masya-Allah. Maka siapa ada kain ada apa? Pakak tudung katuk semua fahtamarna biha. Maka orang perempuan orang perempuan hak duduk di Madinah pada waktu tu pakak tudung belako tanda katanya patibat tanti. Benda yang Allah Taala royak di dalam Al-Quran. Itulah, nak no, royak katanya pada zaman tekah mula-mula Islam tu dia panggil duk tengah-tengah gapo duk tengah-tengah bangung Islam arak-arak tekah mula Islam tak ada duk haram gapo lagi nabi tak ada duk royak haram siapa nak minum nabi tak ada royak katanya ha minum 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 dak nabi tak ada royak tapi nabi duk dia ya, tu hati nabi tak ada duk kena mana orang duk minum arak tapi dengan sebab perintah Allah Taala tak turun lagi lepas tu awal-awal Islam pada waktu tu jangan duduk larang lagi Nah, ya manusia ni kalau dia nak lari, nak royak ke apa-apa, dia kena koi pen koi pai. Jangan duduk gak sekali Goh, Maka dia tak leh. Tak leh tinggal benda hak dia duduk biasa dok buat belum-belum pada tu. Tapi apabila dia faham, dia reti, dia nak kepada Islam, insya-Allah dia akan tinggal benda-benda haram dan sebagainya. Supaya juga orang tino. Nah, yang apabila dibubuh dah benih agama masuk di dalam jiwa dia, apabila turun ayat pak, dia boleh patibat selalu dah. Nah, itulah yang kita harap mudah-mudahan insya-Allah akan menjadi perkara baik dan hidup orang Islam semua. Lepas tu ada lagi dah. Eh dengan hadis boleh jadi esok sehari lagi kita akan baca hadis-hadis berhubung dengan ayat ni dan hubungnya dengan waris warah yang Allah Taala royak di dalam ayat 31 berhubung dengan orang perempuan siapa katik, yang dia boleh buka perhiasan dia di hadapan lelaki yang menjadi mahram. والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته